Garah mendedahkan serta memperkenalkan dikir-dikir Brunei asli serta dikir warisan orang Melayu Brunei kepada masyarakat di negara ini khasnya para belia, semalam Ahli Jawatan Kuasa Takmir Masjid Pihin Khatib Abdullah, Kampung Kulapis dan Pureh Berumpingan mengungkayahkan Majlis Dikir Brunei Asli Kesukaan Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin sempena memperingati pemasyuran kemerdekaan negara Brunei Darussalam pada 1 hari bulan Januari 1984. Majlis dikir berlangsung di Masjid Pihin Khatib Abdullah, Kampung Kulapis. Hadir yang berhormat Pihin Orang Kaya Suri Kerna, Dato' Suri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Halewal Dalam Negeri. Yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri selaku penaung bersama Majlis Dikir Berkenaan. Sektor pelancongan domestik negara kini semakin mendapat impak positif. Menurut Yang Berhormat Datuk Seri Setiawan Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber Sumber Utama dan Pelancongan, selain daripada usaha kerajaan mempromosikan produk-produk pelancongan negara, perkembangan tersebut juga hasil inisiatif penggiat industri pelancongan tempatan yang menawarkan pakej pelancongan menarik dan berpatutan dan penglibatan aktif pelancong tempatan. Kita bawakan laporan mengenainya bersama Nadira Haji Umar. Alhamdulillah eh apa ni sambutannya begitu baik daripada penganjur-penganjur pelancongan dari institusi-institusi apa tu penginapan dan juga institusi ataupun syarikat-syarikat yang menawarkan produk-produk makanan tempatan di seluruh negara. memang kita punya apa ni target adalah melalui makanan memberikan makanan lokal sebagai asas pelancongan. Jadi dengan adanya begitu jadi orang ramai akan berkunjung ke restoran-restoran dan hotel hotel dan tempat-tempat penginapan -tempat tertentu yang memang menyediakan berbagai uh, uh, makanan uh, kepada orang ramai dan sambil-sambil mereka juga membuat aktiviti tambahan seperti uh, maneki bot, uh, trekking, barbeku dan lain-lain lagi. Jadi insya-Allah nampaknya uh, apa ni uh, ada sinergi lah dengan uh, local tourism punya promotion. Industri pelancongan domestik mendapat impak yang positif di sebalik penutupan pintu sempadan negara kerana pandemik COVID-19. Orang ramai memilih destinasi pelancongan dalam negara untuk bercuti bersama keluarga. Sambil berseronok mengunjungi pelbagai destinasi pelancongan pilihan, ibu bapa dapat meluangkan masa dengan anak-anak dan sekaligus menyuburkan dan mengukuhkan ukhuwah kekeluargaan. Ini adalah merupakan salah satu hikmah di sebalik uh, COVID ini dan kita ni uh, di Brunei ini sepatutnya ataupun uh, explore uh, banyak tempat lagi yang menarik uh, yang belum di, pernah diterokai sebelum ini di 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 kampung-kampung ataupun di daerah-daerah uh, lain uh, di tempat-tempat pendalaman. Uh, ini adalah sebagai salah satu uh, apa ni jalan lah untuk uh, kita ni menaikkan apa ni uh, pendapatan ataupun taraf ekonomi uh, uh, masyarakat tanin sekeliling di mana uh, kebanyakan masa ini kita ni kita nampak individu-individu uh, yang uh, mula membuka apa ni um, tempat camping, uh, uh, jungle trek dan sebagainya uh, wasai wasai ini adalah sebagai salah satu uh, apa ni Uh, peluang untuk kita nilah brunei jua meneroka tempat-tempat seperti ini dan uh, ya, ini adalah merupakan unexpected hidden apa ni hidden treasure yang yang ada di Brunei memberi impak kepada negara dari segi ekonomi tempat-tempat yang dulu kita ni jarang kita ni uh, kunjungi sekarang sudah uh, mula kita ni kunjungi memberikan uh, impak yang bagus kepada kita ni. Ini merupakan peluang yang berharga untuk rakyat berundai uh, untuk lebih mengenali dan explore keempat-empat buah daerah kerana keempat-empat buah daerah ini ada keunikannya tersendiri. Family boleh menjimatkan duit bis dengan berbelanja di negeri sendiri dengan apa ni sambil itu membantu dengan apa ni peningkatan ekonomi negara kita ini sendirilah selain mampu memacu iklim ekonomi yang memberangsangkan, melancong di dalam negara sendiri memberi peluang untuk mengenali dengan lebih dekat destinasi pelancongan, kebudayaan dan khazanah warisan negara. Kami sendiri daripada daerah Brunei dan Muara, orang baru tak pernah datang kemarin ini ke mini zoo Batang Durian ini, mereka merasa orang mengendali negeri sendiri tu. Kita boleh spend with our family, and benefit our local products as well as our local companies lah. Uh, trend masa ni I think I believe uh, has increased lah untuk uh, domestic market lah, untuk lokal, uh, mengunjung daerah Tutong, Temburong, Belait di Bandar Seri Begawan juga at the moment. Uh, ada meningkat lah, jauh peningkatan sebenarnya dari tahun-tahun lepas. Kalau sekiranya Segi volume kami untuk uh, Sunshine Bonitos uh, meningkat uh, dari tahun-tahun lepas dari segi uh, domestik, where locals and expats alone di Brunei Darussalam ini uh, pasal anda dapat uh, belayar ke luar negara, jadi banyak yang spending time dengan keluarga atau sendiri ke tempat-tempat menarik. Pelancong tempatan memberikan impak yang besar kepada kemajuan industri pelancongan domestik. Kerajaan melalui Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan terus memperkasakan sektor tersebut bagi menggalakkan lebih ramai rakyat tempatan melancong dalam negara sekaligus memacu pertumbuhan industri tersebut. Laporan Nadira Haji Umar untuk Berita RTV. Tidak ada kes jangkitan baharu COVID-19 dicatatkan hari ini, manakala lima kes aktif masih dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan. Ikuti berita mengenainya selepas ini. lima kes aktif masih dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan dengan tiada kes jangkitan baharu COVID-19 dicatatkan hari ini. Dalam siaran akhbar mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam, Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah keseluruhan jangkitan 157 kes dengan kes yang sembuh seramai 149 orang. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei lalu iaitu 241 hari yang lalu manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 16 kes 620 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala seramai 10464 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac lalu Sementara itu, 205 sampel ujian bagi virus SARS-CoV-2 dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 sebanyak 83,542 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan Talian Kesihatan 148. Berbakti kepada tanah pasti akan mendapat hasilnya. Kerana prinsip itulah Awang Jeffrey Ong sanggup mengubah kerianya sebagai jurutera teknologi maklumat IT kini menjadi seorang petani. Kemahiran dalam bidang IT juga terbukti memberi kelebihan kepadanya untuk mempelbagaikan produk-produk pertanian berkualiti dari ladangnya sendiri. Kru Mojo RTB News ada laporannya. Ladang Tropical Farmer milik Awang Jeffrey Ong terletak di Kampung Pengkalan Batu. Sejak beroperasi 8 tahun lalu, ladangnya menghasilkan sayur-sayuran dan buah-buahan segar. Pengalamannya sebagai jurutera IT memberi kelebihan kepadanya untuk menghasilkan produk ladang berkualiti menggunakan teknologi terkini. So the tomato is our main cash crop and that is We can harvest the tomato up to about 100 days, and we plant peanut at the bottom so the peanut becomes a nitrogen fixer as well as we can harvest that in uh, three months as well. Then we have the sweet basil, which is a herb, and that sweet basil and tomato are best friends, so they grow together and they support each other. The papaya is grown for a canopy, so you create a canopy. ready for summer to come, so it creates a lot of shade, protects all the crops. And then the marigold, which is grown at the ends, they are used as a way to attract beneficial insects. And it beautifies the whole land. Selain bercucuk tanam, petani gigih ini juga sering mengadakan kerja-kerja sukarelawan untuk membantu petani-petani lain, termasuk mengendalikan kursus pembajaan. Kepekarannya dalam menghasilkan baja tanaman memang cukup terkenal dalam kalangan petani lain. So from the composting, we are able to go into planting all our vegetables that you will see. So all of this is due to compost. You know, as long as you give the land what it wants or what it needs, it'll happen. it, it, it's not a it's not a problem there. The and then the weather is just got to know what crops to grow to tackle the weather. So I guess the, the challenge is um, again the soil and the and the climate, the weather. We have lots of failures, but through the failures, you will always be successful. Just don't give up. Perusahaan Awang Jeffrey turut dibantu oleh beberapa orang pekerja tempatan. Salah seorang daripadanya ialah lepasan mahasiswi Universiti Brunei Darussalam yang mempunyai minat dalam pertanian. For me it's uh, it's more about the individual punya passion lah. Because aku dari dulu andang ada minat bertanam, even aku punya degree pun even aku punya degree pun uh, in environmental studies, dah pulang sama macam agriculture tapi somehow related lah. Agriculture is very crucial. It is the producer of our food. So if you like something if you think it's worth it and you're passionate about it go for it because my lecturer used to say your piece of degree is only a paper your passion will take you further so jangan tie to a paper rezeki tidak akan datang bergolek tetapi ia memerlukan usaha bersungguh-sungguh untuk mendapatkannya lihatlah kejayaan yang dicapai oleh petani gigih ini kejayaannya hanya akan dapat dicapai dengan minat usaha dan komitmen yang tinggi. Laporan Aziz Ahmad untuk Berita RTB. Operasi bersepadu yang dilancarkan oleh para pegawai bahagian Kawalan Makanan Halal, Jabatan Hal Ehwal Syariah, Kementerian Hal Ehwal Ugama bersama Agensi Penguatkuasa Undang-Undang Jabatan Kastam dan Eksas Diraja berjaya merampas 40.9 kg saib ayam yang diragui kehalalannya. Kejadian melibatkan seorang lelaki tempatan berumur 19 tahun yang melakukan percobaan menjual sayap ayam yang diragui kehalalannya di kawasan letak kereta di kampung Bebatik Kilanas. Operasi adalah berdasarkan risikan bahagian kawalan makanan halal yang mendapati jualan ayam yang ditawarkan kepada orang ramai melalui media sosial. Kesemua barang rampasan dibawa ke bahagian kawalan makanan halal, Jabatan Hal Ehwal Syariah dan kes diserahkan kepada Jabatan Kastam dan Eksais Raja bagi siasatan lanjut. Bahagian Kawalan Makanan Halal Jabatan Hal Ehwal Syariah menyeru orang ramai untuk memberikan kerjasama bagi menyalurkan sebarang maklumat mengenai kegiatan penyeludupan daging mentah melalui talian hotline Bahagian Kawalan Makanan Halal iaitu 716-6222 atau mana-mana pejabat Bahagian Kawalan Makanan Halal di setiap daerah. Di samping itu, orang ramai juga diingatkan bahawa setiap kemasukan daging halal ke negara ini hendaklah mempunyai kebenaran permit import halal yang sah dengan mengikuti proses-proses yang ditetapkan. Dikelilingi oleh hutan sederhana tebal, Taman Riyadah Bukit Saih Lumapas telah dinaik taraf dengan menawarkan empat trek laluan. Tiga daripadanya merupakan trek mencabar serta tujuh buah wasai dengan lima daripadanya telah sempurna dibersihkan dengan penyediaan beberapa buah pondok sebagai tempat riadah. Perasmian Taman Riadah Bukit Saih berlangsung pagi tadi di Kampung Lumapas. Perasmian disempurnakan oleh Yang Berhormat Major General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pehen Orang Kaya Saiful Mulut Datuk Seri Paduka Haji Abedin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. banyak laluan-laluan trek yang telah pun dibina. Ia menunjukkan bahawa minat orang ramai untuk hidup gaya sehat telah pun meningkat daripada masa ke semasa. Dan dalam masa yang sama juga, ia juga menunjukkan kesepaduan yang begitu besar di kalangan penduduk-penduduk kampung kerana usaha-usaha ini dilaksanakan oleh penduduk-penduduk kampung sendiri. Sekitar 6 km dari ibu negara Bukit Saih merupakan bukit tertinggi di negara ini dengan ketinggian kira-kira 222 meter dari paras laut. Usaha menaik taraf dilaksanakan oleh para penduduk kampung Lumapas A dan B serta sukarelawan. Sejak ditubuhkan pada Julai tahun lalu, Taman Riadah ini mencatatkan lebih 6,000 pengunjung. Dengan mengekalkan keaslian, kehijauan dan kebersihan, beberapa aspek keselamatan turut diperkenalkan. Saya merasa kagum dengan usaha daripada jatuan kuasa ini untuk menentukan keselamatan ini dapat dijamin, dapat dipertingkatkan dengan membawa para-para belia untuk dilatih oleh pihak-pihak keselamatan khususnya daripada jebatan bomba untuk melatih para-para responder. Jadi seorang dapat memberikan tugasan as a first responder untuk memberikan keselamatan kepada para-para pendaki. Langkah-langkah keselamatannya firstly yang kami emphasize mengenai uh, saranan dari Kementerian Kesihatan Negara Brunei Darussalam yaitu menerapkan uh, scan QR code, imbas uh, code lah, imbas QR Code di pondok pendaftaran dan juga mengisi di dalam logbook keluar dan masuk supaya kami tahu uh, siapa yang keluar, siapa yang masuk termasuk namanya, nombor pendaftaran kereta nombor telefon. Sementara itu di Taman Riadah Bukit Mejawa yang terletak di Kampung Jerudong pagi tadi juga diisikan dengan aktiviti cara hidup sehat anjuran Majlis Perundingan Kampung Jerudong B dengan kerjasama Persatuan Warisan Kedayan Jerudong. Sekitar 50 orang menyertai aktiviti seumpamanya yang diisikan semasa cuti awam sempena tahun baru 2021 ini yang tidak disiasiakan begitu sahaja. Jadi acara ini kami buat setahun dua kali untuk memisahkan lagi Taman Riadah yang tersebut yaitu untuk menggalakkan lagi pengunjung-pengunjung supaya akan dapat hadir ke Taman Riadah tersebut. Jadinya uh, cara kami yaitu memisahkan kawasan ini untuk menarik pelancong daripada dalam negeri dan luar negeri disebabkan oleh sebab mendangkan keadaan COVID yang masa ini jadi uh, semua sekali orang-orang di Brunei ini minat hiking. Tidak ada tempat uh, yang akan diorang tuju. Kebanyakannya ialah kawasan hiking lah. Jadi kami akan membisaikan lagi kawasan-kawasan ini untuk tarikan pada para pelancong. Lema, Aktiviti yang bermula, bermula dengan sesi pemanasan badan dan senam robik ini bertujuan memeriahkan seterusnya memperkenalkan serta mendedahkan lagi mengenai apa yang terdapat di Taman Riada ini. Juga diadakan hari ini aktiviti bergotong royong membersihkan Taman Riadah Bukit Mejawa. Taman Riadah Bukit Mejawa ini dirasmikan pada bulan November tahun lalu dengan menyediakan trek sejauh kira-kira 6km, 7 buah bukit dan 8 buah wasai.